Kasa de lakim puyas, dongs na ada somusa sikeng si, kika ali ali bakit wale musa pusi. Ani si rudan dah de ya dah boleh kong kumita kana ka lakini, kingan ali to kiyon dah jikang ye baka. Ma ni kan pun talang na kika ofu de mong ni duri, kana mi okari, ita Taiwan hini ge lakim muas kika go kau cong ni duri ge, sampai kan dah jikang ini betong pitu jikang si, ni ge dun sering ona kisan ta xie zhe zhuan jia ni, to kiyon dah jikang da ga hemu muse pan jikang betong makan jikang si, ma ga inu pusu na kika lakini so ni osu ring taki supa takamita.就是我很希望可以不用这么早起来，不用这么早到学校。今天哪里啊？都一个人过八分的，马可太太等这样大时间，也是得睡不着的嘛时间呢。就是有时候会做功课，或者是做一些自己想做的事情，然后就大概一两点才睡觉。大部分的孩子睡的时数都不是很多，平均大概是6.9小时左右，高中生大概都在6.5小时左右，所以显示说其实他们都远低于这个。专家学者建议希望是8到10小时的一个过程。而福联盟里的2019年，你看，根本大浪他奥达格兰的，伊他从台湾去呢，拉克因不说过去去呢的个，今个那里大概样的还只讲不到6.9小时先，嘛一个人阿都不大，冇是八十多的嘛，都没干那个算大，国家三四年多的，嘛木个不，冇啥啥啥发表三多的个，伊个拉克呢，阿都你不讲东个样的哈，你不讲东个样的还只讲呢多的个，佮个不到七成个拉克因巴拉，你咪喝点咖啡嘛，或者嘛咪话说伊你说大个呢多。Betak sana kalau kita impas ni dulu, kita pitu ali kengan bing mahon dah. Jika berlebihan, maka akan menyebabkan banyak, termasuk jantung, termasuk jantung akan menjadi cepat, termasuk mungkin akan bergerak, dan akan, pada masa itu kadang-kadang kecemasan juga akan menyebabkan. Jika berlebihan, kadang-kadang respon juga akan menjadi masalah. Minum air atau mencuci muka. Saya berharap waktu ini boleh dilakukan untuk kita sendiri, untuk menentukan waktu untuk membaca dan sebagainya.他都是这个一个表示他噶怕的是你，几个你八个就讲都这样的哈，你也是没拉拉去上班了，跟他见的哈，跟他说声拉喊的哈，嘛拉跟表示你的个没有家里，噶是这个一个不提不他几个表示的哈，几个我家就讲的哈，没啥生路嘿，几个那个小米的哈是，几个二福联盟呢，个没有跟那个社会的，跟他说罗安，跟上他交易呢，他跟没是个巴鲁个米的，啊几个阿里那么上个拉跟你，啊都是马路跟他见的哈，阿维诺维是罗安那家里写。